Paning ya. Tengok Idola kita tu. Dapat. Aduh. Strike. Okay, ni Idola kita sudah strike. Oh, saya padu. Syok. Ush. Wish padu saya. Besar apa? Makan udan. Oh, kemah dia. Strike dah. Duduk main situ ya. Okay. Berapa si M ni? Temo lero. Okey. Aduh, tu ha, depan tu. Aduh, dia main depan ni je. Kasau. Oh, aduh, ada lagi tu. Aduh, kacau. Ah, oh, main depan ni je. Tu ha, aduh. Oh, oh, uish, uish, bukan seekor tu bang. Oh, uish, uish, bukan seekor tu bang. Berekor-ekor. Nampak dia gila. Tak tahan main bawah pokok. Pok dia tak? Lari dah. Oh, tak nak lah. Bukan seekor, banyak ekor. Tak mau.
Oh, dapat. Strike. Oh. Try. Main bawah ni lah tak? Makan ni. Ikut mana tu? Oh, ke tepi tu. Oh, hater. Tak sampai 40 lebih kurang. Jadi sikit eh. Oh, jadi cantik. Muka sikit, muka sikit. What's up, bro? Oh. Oh, ni baru saya padu. Apa? No, nalar ke. Ambil tu, ambil apa ni? Ambil ni. Abang kawasan sudah datang. Ambil gambar tu. Oh, dia panggil nasi lemak ni tak? Lemak dulu rasuah. Cicara. Apa? Tak baik. Belik lagi? Belik. Sekejap. Okey. Kasih gambar cun ni lah. Muka. Tarik lah, tarik mulut. Oh, cantik. Oh, okey. Berapa ni? Lebih. Tadi pun 42. Bukan 45. 45.